Nah. Nah. Hoy na. Makatipo. Second game. Second game. Dada pegang anu bat kamera ba bosku kalau ku datang. Dada tukang kamera kita nanti. Uy. Alang-alang nah, si bos. Alang-alang si bos nga. Oh, Kampung Panjilat Datuk sini di Pandan Jaya ni KL. Pandan Jaya KL ini jo, Pandan Jaya KL. Ah. Paling leang si Taufik. Dorong-dorong si Akbar, si Taufik. Si Pascal datang sudah balik si Pascal. Nah, si Kompang ada. Go. Nah, siapa dekat di anu itu, Kampung Panji itu, datang kamu pilat Dato, Kampung Panji. Ada gen sana. Woi, nah. Mantap. Si Asri masih di KK kali. Ilu nasi asli tak? Perak merek lo. Mungkin balik perak sudah dia. Out! Out, out. 24 mata memandang, tolong deteksi screen-nya guys. Ya, nomor 1. Nomor 1 si anu si. Basri enggak main kah ini, Pak, di depannya. Nomor 5 ini. Basri. Asri Tirwan. Nah, masih lagi. Nah, angin lu. Paul dong lu. Angin mana yang ini, Kompang? Tunggu kan mata memandang guys, tetap screen gua. Tetap screen geng. Ah. Oh, ya Jakbar. Jakbar itu di sebelah itu. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya, siap. Pandan Jaya. Ke sesi. Mau balik kampung kemarin lah. Baru jari itu di sini. Yang seraka kampung kampung itu. Dia mai dua. Habis bayinan tak kau mesti main tak kasih. Ya Akbar apa Akbar Labuan. Bukan lah. Bar orang Labuan. Orang Labuan ke dia? Ah, Labuan. Labuan kui. Labuan kui. Matai nak. Taufik San. Dalam. Anu ba janji ada kono, janji ada ba pasangnya. Sikit-sikit saja. Dia mau kalau ada luyu nah baru kuat, baru tinggi dia punya pasangnya. Kompang. Eh? Lalu apa? Lu ya. Kompang ya ada dia. Kompang sa blok nah. No blok. Atau berapa nih tadi pasangnya? 500 kali. Mah. Pekerja. Pekerja. Kasih naik gaji dulu komision. Baru rajin. Oke, okay, good. Ibrahim, di bola yo. Ibrahim, bola. Oke, good, palo. Good ball. Kaiman ba lingkup nas Pascal. Ah, ya blok dah tu jangan tu. Kompang ba di pena bahaya.
bahaya dia punya spike ini. Oke, di depan Pudin, out Pudin. Pudin, warna tu Pudin. Oi, apa ni? Apa tu TikTok? Iya, TikTok. Oh, apa ni? Ya main TikTok kita. Apa tu? Iya. Ini lagi sebenarnya bio dia TikTok. Iya, ya cuma dia dia TikTok. Dalam lagi pik. Alah kau ini. Nanti dulu. Nanti lah. Jauh tu. Tunggu dia datang sini nanti. Baliklah kita. Kabul dang. Lokal tingbat deh. Lokal. Tangkaina. Barana original sok tangkaina lokal. Wena, itu Pascal. Wena. Bahaya. Oh iya, masih. Ya bumi semua. Oh, dulu itu cuma abang udah live sih. Kerja. Kita kita lagi. Alah, makasih Pudin. Lokal-lokal tu sabkir ni Pudin tu. Pernah tu import minta wow. Nah, mila buan. Tati bos. Ganti umi kolana anak-anak ya, aku mengelap. Masih lagi. Nah, si bos bae itu. Oke, 35. Wah. Para kandangan Pascal. Mantap bosku. Good killer. Tembulina. Oh,
Alele ni Pascal. Paguyod no eh. Ma. Tawa punsot na. Ma. Malos. Malos pa ano. Scum. Tawa buong bilo ikam. Ma. Ayan, poin, menal do. Poin. Tawa na beliau. Jadi kita satu. Ambi. Maggagaw na. TikTok. Kasi palagot, boss. Ilo na palagot. Na do palagot. Sumpah kayak kosong na. Ada sepi jam tayo. Ada. Kerja bas. Kerja. Ma. Pandanjaya bang, Pandanjaya KL. Chance spot. Main lah, terus main. Masih lagi. Nah, si bos bayan. Pandanjaya. Pandanjaya KL. Le. Budin. Kemunculan pertama Pascal selepas bertapa dari gua. Tinggi bola. Masih juga si bos begitu. Oke. Bol. Out. Tiara sudah anu tadi. Out lagi. Dalam lagi. Mah. Buya. Pandanjaya. Pandanjaya KL. Netball halus netballnya. Boleh ba datang sejak ba. Bawa tim sekali, jangan lupa bawa tim sekali. Tapi malam ni boleh main sudah ni malamnya. Oh, ada juga lampu. Ada jual lampu, boleh main malam juga.
ada lampu solar, oh nah, lampu solar 1, 2, ada 5, ada 6 lampu solar sini. Next mau pasang lagi di tepi-tepi tol. Jadi 8 lampu sekelilingnya. Wan, ah. Pandan Jaya bos, Pandan Jaya. Pandan Jaya KL. Bolehlah, kata terang betul itu enggak juga betul terang betul, tapi bolehlah nampak bola lah boleh main. Tapi kalau pasang sudah lagi 2 lampu ah terang sudah. Mau pasang 2 lagi bas ini di tepi anu itu. Tepi tiang ini, 2-2. Yang tepi tiang sana 1. Nah, terang sudah ya. Sekarang ini masih lagi gelap di tengah ini. Mantap, Din. Wah. Alang-alang. Sekejap, mana sudah? Nanti dia datang. Masih ada. Ya, masih ada pusing sini juga. Jangan di sana, bahaya. Penan. Tunggu juga nih kalau ada anu ada juran di bulan 9. Silap. Dalam lagi. Masut di tengah-tengah. Warna. Kucilel. Puncak topik. Nah, dia masuk juga. Tidak cantik kan, pak kedudukan. Tidak cantik kedudukan. Dalam. Mekat. Sembilan. Bahaya. Nah. Pandan Jaya Kumala. Aoh, gelombang cakap tu. Out. Gak akan petak wis telefon. Tak boleh, pencen sudah aku main. Kalau pungut bola nak, aku masih lagi pungut bola. Sialong ada. Mana sih sialong? Oh, sialong. Itu sialong. Encik boy. Wah.
Main ka bareng. Le. Alam tak kagak main mal lo. Bisa perak. Besok main mil perak besok. Kurang pasti nak aku tempat mingga. Katakan Nebi. Sasi anu situ abang main mil baik. Wih, masih lagi? Enak. Woi, masih lagi. Jadi kajian. Halo, orang kampung kau lang. Cari. Ada sana si Alomo. Nah, kena buang. Bola habis. Ada touch. Pandan Jaya KL, babang. Pandan Jaya KL. Pandan Jaya Kuala Lumpur. Pandan Jaya Kuala Lumpur. Wah, di perut terus. Bahaya. Sini. Le. Aha. Arya Shalam. Tak tahu pula. Arya Shalam tu banyak tempat main tu. Tapi yang ini Pandan Jaya. Ini majoriti orang Sabah. Sabahan semua ini, Sabahan. Semua orang Sabah sini. Tiada orang, tiada orang anu. Orang apa? Ada orang Melayu, orang Sabah, orang Bajau semua. Ya, itu nak. Itu lagi sepuluh no, satu kampung juga tu. Nah, ini nama katipu. Benar tu. Ini nama katipu, boy. Leh. Wah. Membalas dia. Wah. Pandan Jaya, Pandan Jaya, Pandan Jaya KL. Pandan Jaya KL. Woi, RS. Steady, steady lah. Tunggu, tunggu anu lagi nih dorang ini. Mau deal lagi dorang nih kalau mau datang pergi pekan lagi. Orang pekan bah, bila mau datang KL.